kok pendengar nih. Ram. Sikit lah kalau hang ni. Okey, gila.
Punya phone ni nanti tolong share ya. Hello, hello, tuan punya phone tu nanti tolong share ya video. Kita sangat sekali ya. Cik ada ni apa? Isa sudah merantau dengan SOG. Betul.
Lama game ni. 30 poin. 30 poin 25 minit. 25 minit. Oi. 25 minit. 25 semua 25 minit. 25 minit. 25 minit. Oi, dah syak tu. Lock out. Satu satu minit 1 poin. Jom main ah. Eh, habis ah. Oi, fight. Ini tak. Tak pasal nanti siapa menang? Pisau. Oh, pisau. Fight, oh. Pisau yang panjang ke? Johan, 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 Johan. Oh, tak. Kau tengah yang rival depan pun kuat lah tadi. Kau lagi masuk semi. Tol lepas? Lepas. SCIB pun semi. Hak ni lagi second, second game lah dalam dalam kumpulan. Kumpulan lagi, grup lagi. Oh, grup lagi lah. Lawan Skimpa dengan lawan AGS kan? Eh, bukan AGS, satu lagi. Apa dah satu lagi? SQS.